kalau ikutkan daripada carta yang saya, apa yang saya dah bagi ni, kita tengok untuk sine power of n, kalau n tu adalah kuasa genap ataupun n tu adalah kuasa ganjil. Kuasa genap pun dia terbahagi kepada mungkin dia berkuasa 2 ataupun dia berkuasa 4. Kalau untuk kuasa ganjil ni, dia berkuasa 3 ataupun berkuasa 5. Itu ni adalah cara dia. Jadi kita buat ikut soalan lah. Okay, soalan A ni. Sin squared 3x dx. So sekarang ni kuasa dia ni kuasa apa? Kita akan tengok pada carta kuasa apa. Kuasa genap ke kuasa ganjil? Genap. Seminar. Okay, so kita akan tengok pada kuasa genap. So kuasa genap dia kuasa 2 ke kuasa 4? Kuasa 2. Okay, kuasa 2. So awak akan fokus pada yang kuasa 2 ni. Okay, kita akan fokus pada sini. Okay, so kita tengok kat situ. Dia kata substitute sine squared theta with 1 minus cos 2 theta over 2. Ini adalah double angle formula. Okay, so double angle formula. Double angle formula. Sin squared theta sama dengan 1 minus cos 2 theta over 2. So, sekarang ni theta kita sini adalah 3x. Sin squared 3x. So, maksudnya dia akan jadi apa? Kalau theta kita 3x, so dia akan jadi 1 minus cos 2 theta maksudnya berapa x? 6. Ha, dia akan jadi 6x. Ha, itu sebabnya double angle. Angle tu kita double kan. Itu namanya double angle. Ha, so kena alert. Okay. Kena alert dengan double angle ni. So kita akan masuklah terus. Dia kata terus dia masuk formula double angle ni. So jadi 1 minus cos 6x over 2 dx. Jadi bila macam ni, actually dia boleh terus direct je lah. Okay, dah tak payah buat apa-apa. Kita akan direct. Expand is required. Sekarang ni tak ada apa benda yang awak nak expand. So, kita tak payah expand. 1 over 2 tu kita boleh bawa ke bawah. So, actually awak punya function ni 1 minus cos x sahaja. Okay, so kita integrate direct. Integrate 1 dapat apa? X. Ha, dapat x dia. Integrate cos 6x. Macam mana formula cos 6x? Integrate cos dapat? Sin. Sin. Sin 6x. Lepas tu kenapa? Jangan lupa apa? Bahagi balik dengan apa? Integrate cos 6x eh? 6. Mana datang 6 tu? Integrate 6x. Angle. Differentiate. Differentiate. Bukan integrate. Kita differentiate angle. Okay. Differentiate angle dapat 6. Okay. Plus. Dah lah. Nak tinggalkan macam ni boleh. Nak darabkan masuk pun boleh. Okay. Mana-mana pun tak apa. So maksudnya dia akan jadi x per 2 tolak sin 6x over 12 plus C. Alright. Dah gitu. So kita guna dia. Okay, so untuk yang B ni, kalau awak tengok sini, 2 kat depan ni dia hasil darab. So, kalau constant, kita boleh bawa keluar. Okay, so cos kuasa 2, 2x, dx. Kita bawa keluar macam tu. Okay, sekarang ni kita tengok dekat tempat cos. Dekat bawah tu. Okay, cos pun dia ada kuasa genap, kuasa ganjil. Sekarang ni soalan B ni kuasa genap ke kuasa ganjil? Genap. Okay, so kuasa genap dia maksudnya kuasa dia kuasa 2 ke kuasa 4? 2. Okay, so awak tengok pada carta yang sini pula. Dan kuasa 2. Okay, so dia terus kata substitute cos kuasa 2 theta sama dengan 1 plus cos 2 theta over 2. Ini pun formula double angle juga. Okay, so awak kena ingat double angle untuk cos 2 theta dia ada 3.
Double angle. Okay. Double angle formula. Dia ada. Saya nak tengok. Saya ada. Ni. Double angle formula. Dia ada untuk sin 2A. Kan 2A tu 2 theta lah. Dia terbalikkan. Okay. Asalnya datang daripada 2 ni. Dia ambil cos 2 theta sama dengan 2 cos squared theta tolak 1. Dia jadikan cos squared theta ni sebagai subjek. Itu jadinya cos squared theta sama dengan cos 2 theta tambah 1 per 2. Macam tu. Kan? Satu lagi. Dia ambil yang bawah tu. Cos 2 theta sama dengan 1 tolak 2 sin squared theta. So, dia tinggalkan sin squared theta ni. So, dia jadi 2 sin squared theta sama dengan 1 tolak cos 2 theta per 2. Dia buat macam tu. Okay. So, dia datang daripada double angle lah. Dua formula yang ni ni. So, kita hafal je lah. Okay, kita hafal yang sekarang lah. Misalnya daripada double angle formula. Okay, maksudnya kalau theta kita kat sini adalah 2 x, maksudnya kalau 2 theta sama dengan apa? 1 tambah cos berapa? Cos squared 4. theta sama dengan 1 tambah cos 2 theta per 2. Mana yang saya kata ni? Kat sini dia jadi 2x. So kita akan jadi cos 2 theta ni akan jadi 4x per 2. Okay. Doublekan angle dia. Dx. Okay. So yang ini, 1 per 2 ni boleh bawa keluar. 1 per 2 yang bawah ni. Tapi bila bawa keluar, dia boleh cancel lah dengan 2 yang memang dah ada kat luar tu. So yang tinggalnya 1 plus cos 4x dx. Okay. Integrate satu-satu. Integrate 1 dapat apa? X. X. Integrate cos 4x. Sin 4x per 4. Sin 4x per 4 tambah C. Okay. Dah. Okay. Cuba yang C pula. Ni dah salin. Okay. C sin power of 4, 5x dx. Okay, so kita nak tengok carta yang mana. Awak akan rujuk carta yang mana? Sin even power kuasa yang 4. Kita akan tengok yang sin even power. Sekarang ni tengok yang 4. So yang 4 tu dia ini step dia. Okay. Macam dia pinggang pula dah. Itu step dia. So macam mana? Kalau kuasa 4 dia kata splitkan jadi kuasa 2, kuasa 2. Jadi kita pun buatlah dulu. So dia akan jadi sin kuasa 2, 5x kuasa 2 kat luar. Ha, kan dia jadi macam y kuasa 4, dia jadikan y kuasa 2 yang kuasa 2. Dia buat macam tu. Lepas tu maksudnya yang dalam ni kita buatlah macam mana yang kita buat macam atas tu. Dia akan guna double angle. Dia akan pakai double angle. 1 minus cos 2 theta. Awak kena hafal lah. Kalau untuk sin squared dia jadi 1 minus. Kalau untuk cos squared dia akan jadi 1 plus. So jangan lupa formula tu.
So kat sini dia akan jadi macam mana dalam kurungan? Apa? Apa formula dia? 1 minus cos 1 10 minus x. cos 10x. So double angle dia per 2. Kuasa 2. Okay, dia jadi macam tu. Okay, so bila jadi macam ni, atas ni kita kena expand lah. 1 tolak cos 10x kuasa 2 per 4 dx. Sebab 2 tu pun kena kuasa 2. So yang atas ni kita kena expand. Dia balik pada apa benda yang boleh di expand, kita akan expand. 1 over 4 you can bring out. Okay, jadi apa? Expansion tu. 1 tolak cos 10x. 1 tolak cos 10x dx. Okay. 1 darab 1. 1. 1 darab negatif 10. Negatif cos 10x. Negatif cos 10x. Lepas tu negatif cos 10x darab 1. Negatif cos 10x. Negatif cos 10x darab negatif cos 10x akan jadi apa? Cos squared 10x. Jadi positif cos squared 10x dx. Okay, so kita kemaskan. So apa kita boleh kemaskan sini? Okay, sini 1 tolak yang ni benda yang sama. So dia akan jadi apa? Negatif cos 10x tolak cos 10x. Dia akan jadi apa? Negatif 2 cos 10x. Negatif 2 cos 10x. Okay. So untuk yang ini, nanti akan balik pada kes macam yang atas ni lah. Okay. Asalkan ada kuasa 2 macam tu, dia akan jadi balik kes yang atas tu. Macam B tu. So kita akan tukar jadi apa? Cos 10, cos kuasa 2 10x ni. Kita akan jadi apa? Macam mana? 1 tambah cos cos 20x 20x per 2. Per 2. So dia jadi macam tu lah. 2x. Balik cos kuasa 2 tu kalau awak tengok, okey, kena buat balik. Tadi kita buat single dia saja. Sekarang ni dia ada dalam dalam formula ni, kena pecahkan lah. Kemaskan lagi. Apa yang boleh dikemas? Tengok benda ni belum start integrate pun. Kerja kita duk ke bahagian. Darab dengan 2 lah semua ni. Kita samakan pembawah. Okay. So kita samakan pembawah. So sini darab 2 atas bawah. Sini pun darab 2 atas bawah. So akan jadi sini 2 tolak 4 cos 10x tambah 1 tambah cos 20x per 2 semuanya dx. Akan jadi macam tu. Okay, kita samakan pembawah. Okay, 2 ni kita boleh bawa lagi ke sebelah. So dia akan jadi, kita bawa ke luar 1 per 8. Maksudnya kita fokus integrate satu-satu ni lah. Integrate 2 dapat apa? 2x. 2x. Okay, sebelah ni jadi apa? Apa? 4 sin. 4 sin. So sin 10x bahagi dengan apa? 10.
Ha, bahaginya 10. Nampak? Sini ada satu pula. Integrate satu. X. Jadi X. Integrate yang ini. Jadi sin 20x per 20. Sin 20x per 20. Tambah C. Nah. Apa lagi boleh dikemaskan? 1 per 8. So, sini. 2x tambah x ni. Benda dia sekufu. Kita boleh combinekan. So, dia jadi 3x. Yang ini negatif 4 per 10. Kecikkan jadi apa? Negatif 2 per 5. Negatif 2 per 5 sin 10x dia tambah 1 per 20 sin 20x. 1 per 20 ke sin 20x per 20 ke sama. Tambah C. Dah. Nak kembangkan masuk 1 per 8 pun boleh. Nak biarkan macam ni pun boleh. Ikutlah. Biarkan macam ni pun dah boleh dah terima dah. Itulah. Dah sana dah. Dah. Okay. So kalau awak nampak daripada carta ni, bila bercakap tentang even power je, kan kat sini ni, even power ni, so dia akan apply double angle formula. Okay, dalam even power ni, dia akan apply double angle formula. Kita boleh nampak pattern dia. Okay. So kita pergi ke odd pula. Okay. So untuk odd, dia tak pakai double angle. Untuk odd, dia akan pakai basic identity. Ini basic identity, apa? Double angle, sorry, basic identity trigonal lah. Lepas tu dia akan pakai substitution. Kalau untuk odd, tengok dalam mind map ni pun ada dimension kan. Okay. Dia pakai basic identity. Lepas tu dia akan pakai substitution. Dia pakai basic identity, dia pakai substitution. Tak kisahlah dia adalah sin ataupun dia adalah cos. Okay, so kita try. Tengok untuk A ni. So A ni sin. So kita pergi ke sin. Turun ke bawah lah. Okay. So sin odd power, nak tengok n yang sama dengan apa? 3. Nah, so n sama dengan 3 yang ni. Okay, untuk n sama dengan 3, apa yang dia bagi tahu, dia suruh splitkan kuasa 2 dengan kuasa 1. Okay, so kita pun splitkan. Dia akan jadi, dia tak boleh direct. Okay, dia tak boleh terus formula direct ni. Maksudnya benda yang awak kena tahu tu kena pakai identiti lah. Jadilah sin kuasa 2x dengan sin x dx. Okay. Lepas tu dia mention apa? Untuk yang kuasa 2 tu. Maksudnya untuk yang awak dah split tu. Untuk yang kuasa 2 tu, tukarkan dia guna basic identity. 1 minus cos squared theta. Okay. So, akan jadi 1 minus cos squared x. Kalau sini angle dia x, x lah. Okay. Yang sebelah sini ni kekal. Alright. Then, dia akan kata substitution. Let u dengan apa? Dia suruh let u dengan apa? Cos theta. Dia akan let u dengan cos theta. Okay. Cos x lah kat sini, theta kita x. Okay. Dia benda ni, kalau awak pecahkan dekat sini, so sekarang ni semuanya dia akan apa, berkisar tentang benda sin squared tu. Yang ini kekal. Kalau awak perasan. Yang ni dia kekal lagi. So pusing-pusing ni dia akan ambil yang ni.
sains cos squared theta ni sebab apa yang dia ambil dekat sini. So maksudnya sini kita dah ambil, buatlah macam mana kita buat substitution tu, kotak-kotak tu. Kan? Differentiate dapat apa? Differentiate cos sain. Ada negatif ke tak? Ada negatif sain. So jangan lupa negatif sign. So saya nak kotak sign dx. Saya nak kotak sign x dx. So apa yang kita akan adjust kat situ? Jadi negatif du. Negatif du sama sama dengan dengan sin x dx. Okay, good. Nampak. So dah ada kotak kan. Asal substitution dia kita buat kotak-kotak tu. Kita nak bagi nampak. Okay, so dalam sebutan U dia 1 tolak U kuasa 2. So yang kala biru ni negatif du. So negatif kita letak luar, integrate 1 dapat x. Tak salah. Nampak apa? Sekarang ni kita sebutan apa? U. Oh, U. Sebutan U. So, sebab U awak bukan X tau. U awak sekarang ni cos X. Kalau awak letak X tu jadi salah lah. U kuasa 3 per 3 tambah C. So, alert. Kita sekarang tengah integrate dalam sebutan U. So hasil integrate kita tu pun mesti dalam sebutan U juga. Okay, barulah ganti balik U ni dengan cos X tu. Ha, nak bawa darab masuk pun tak apa. So nak darab masuk negatif tu, maksudnya dia akan jadi negatif cos X tambah cos kuasa 3X per 3 tambah C. Okay. Okay. Bila U kuasa 3, ini bermaksud cos X tu yang kuasa 3. Dan penulisan dia boleh kuasa 3 tu dekat cos. Ini betul. Tapi U kuasa 3 sama dengan cos X kuasa 3 salah. Okay, dia tak sama. So hati-hati bracket tu mesti letak. Kalau tak letak bracket, kuasa 3 tu letak dekat cos. Kalau nak letak kuasa 3 tu dekat belakang, kena letak bracket. Okay, ne? Okay. Tak muat lah. Kita pergi ke B. Okay, B. 5. Cos kuasa 3 2x dx. Okay, 5 boleh bawa keluar. So kita akan tengok pada mind map ni awak akan rujuk yang mana. Cos odd number n sama dengan 3. Okay, so ambil cos. Lepas tu kuasa dia kuasa ganjil. Kuasa ganjil yang n dia sama dengan 3. Tapi style dia tadi tak jauh beza pun dengan sign. Mula-mula kita akan split dulu. Jadi kuasa 2 dengan kuasa 1 dx. Okay, so yang kuasa 2 ni kita akan tukar guna basic identities. Okay, kita akan pakai basic identities. Sebabkan itu cos kuasa 2, so dia akan jadi 1 tolak sin squared 2x. Okay, basic identities. Kena ingat. Basic identities yang ni. Ini basic identities. Sin squared theta. Saya suka guna theta sebab theta ni dia boleh jadi 2x, dia boleh jadi 3x, ikutlah. Okay. So awak boleh tinggal nak jadikan sin squared tu sebagai subjek ke, cos squared tu sebagai subjek ke. Bergantung kepada soalan tu. Ini basic identities.
Okay, so cos 2x dx. Okay, then kita akan pakai substitution. Nak let u dengan apa? Sini. Sin 2x. Sin? 2x. 10? 2. Sin 2x. Kita ambil yang awak tukar tadi. Kita ambil yang tak tukar tu kekalkan. Okay. Differentiate. Sin 2x dapat apa? 2 cos 2x. 2 cos 2x. Adjust. U per 2 sama dengan cos 2x dx. Okay, good. Okay, so sama dengan 5 ada lagi. 1 tolak U kuasa 2 du per 2. Okay. So, constant boleh bawa keluar 5 per 2. Combine kan yang dekat luar tu. Integrate 1. U. U dengan X. Okay. U. Integrate U squared. U kuasa 3 per 3. Okay. So, plus C. Once you start integrating, dah tak ada tanda cacing, dah tak ada du dah. Dia akan jadi plus C. Tukar balik. Jangan lupa. Dan jarak masuk pun boleh terus. 5 per 2 sin 2x tolak 5 per 6 sin kuasa 3 2x tambah C. Nak biarkan dekat luar pun tak ada masalah. Sin 2x tolak sin kuasa 3 2x per 3 tambah C pun boleh. Okay, dua-dua boleh. Okay, dah ni? Dah. Okay, C. Integration 6 sin kuasa 5 3x dx. Okay, so nak tengok mana ni? Mana kat sini? Sin on power n kuasa 5. Okay, so n kuasa 5. Tengok. Cuba try. Ikut ni. Apa yang dia mention? Split. Split dulu. Split kuasa 2, kuasa 1. Tapi kuasa 2 tu ada kuasa 2 lagi kat luar. Lepas tu yang kuasa 2 tu yang kita akan tukar jadi basic identity. Basic identity ni dia mesti kuasa 2 je. Dia tak boleh kuasa lain. Itu sebabnya kita nak wujudkan juga kuasa 2. Okay, dia akan jadi macam mana dulu? First step. Keluarkan 6. Okay. Lepas tu. Yang ni. Dia jadi macam mana? Sin squared 3x kuasa 2. Satu lagi. Sin x. Sin 3. Sin 3x. Okay, jangan salah. Sebab total ni y kuasa 5 kita bahagilah y kuasa 2 darab y kuasa 2 darab y kuasa 1. Itu sebab jadinya y kuasa 2 untuk kuasa 2 darab dengan y. Dan macam itulah. Kita pecahkan kuasa 5 tu. Okay, so untuk yang ini tukar jadi apa? 1 minus cos square 3x square. Square. Okay. Sin 3x. Okay. Lepas tu, dia suruh buat apa? Let u equal to cos 3x. Okay. Differentiate. Differentiate cos dapat negatif 3 sin 3x. So, apa kita nak adjustkan kotak ni? Negatif du over 3. Negatif du over 3 sama dengan sin 3x dx. Okay, aduk.
Masa 2 tu tak apa lagi. Kita boleh bawa ke U nanti. Ya. Okay, masukkan dalam sebutan U. So 1 minus U squared squared negative DU over 3. Okay. So negative 3 ni, negative 1 per 3 ni boleh bawa keluar sebab dia constant. So bila bawa keluar dia darab dengan 6, dia dapat jadi apa? Negatif 2. Negatif 2. So 1 minus U squared squared ni apa kita akan buat? Integrate. Tak boleh. Tak boleh integrate sebab dia ada kuasa 2. Ah, kena expand dulu. Expand dulu. Macam tak, kalau macam tadi dia tak ada kuasa 2. Nah, yang ini dia tak ada kuasa 2. So bila tak ada kuasa 2 kita boleh terus integrate. Bila ada kuasa 2 kena expand lah dulu. Okay, dapat apa expand? U kuasa 4 okay. tolak 2 U kuasa 2 tambah 1. Okay. So dia dah jadi satu-satu-satu macam ni. Barulah kita integrate. U kuasa 4 dapat U kuasa 5 per 5. Lagi next 2 U kuasa 2 negatif 4 U. Eh, itu differentiate. Yang bawa 2 tu darab ke depan. Jangan salah, ini integrate. Kalau differentiate, 2 tu bawa ke depan. Yang ni jadi 2. U kuasa? 3. Jangan ni. Kecelaruan. Kecelaruan minda. Integrate 1. U. Bukan X lah, U. Dah. Masuk balik negatif 2, letak kat luar pun boleh. So U kita dengan cos. Cos kuasa 5, 3X per 5. Tolak 2 per 3. Cos kuasa 3, 3X tambah cos 3X tambah C. Okay, try D. Cos kuasa 5, 2X dx. Gayanya sama macam sebelah. Tapi dia dalam kos. Lagi kat saya jawapan akhir. Apa jawapan akhir? Cuba try buat. So kalau cos squared 2x ni kita tukar dia. Basic identity dia, dia akan tukar dengan apa? 1 minus sign. 1 minus sin squared. Okay. Sin squared 2x. Angle dia tak berubah. Lepas tu nak let u dengan apa? Sin 2x. Dapat tak jawapan akhir? Apa constant dia dekat luar? 1 per 2. Ya, betul. Okay, dalam kurungan apa dia? Sin 2x. U kuasa 5 per 5. Bagi terus sin. Sin 2x. Lepas tu? Tolak sin 2x kuasa 3 per 3 ke mana? Salah. Sin 2x per 2. Sin 2x dah betul dah. Setakat ni betul dah yang sin 2x ni. Dan kuasa 1 tu betul dah. Dia ada kuasa berapa lagi? 5. Kuasa 5 jadi apa? Kalau sin 5, 2x per 5. Sin kuasa 5. Kan? Sin kuasa 5? 2x per 5. Okey. Tambah ke tolak? Ni tambah. Tambah. Okey. Ni betul. Ada satu lagi term. Tolak 2 per 3 sin 3 2x. Dah lah sebut sin 3. Sin kuasa 3. Kuasa dia. Sin kuasa 3, 2x. So, ini satu lagi. Check.
Tutup kurungan, jangan lupa. Tambah C. Okay, ni tengok jawapan air dia. Janji betul positif negatif dia tu. Okay dah, kita pergi next pula. Banyak kes dia ni. Next case adalah dia dah jadi ada hasil darab dah. Okay. Dia dah ada hasil darab sin dengan cos. Okay. Dah ada hasil darab sin dengan cos. Dia punya situasi tu. Dah lah hasil darab pula tu. Hasil darab dua-dua tu ada kuasa pula tu. So macam mana? Okay. Kalau saya ni nak baca benda ni, kadang-kadang saya sabut. Saya suka dia kumpulkan dalam bentuk macam ni. Ikutlah awak rasa selesa, print out lah mind map ni. Tapi mind map ni saya buat terbalik pula. So tak nak tempat. Kita tengok. Okay, so yang ini salah satu kuasa, kiranya yang ini adalah salah satu berkuasa satu. Macam yang sekarang lah kita buat. Yang sekarang ni salah satu ni kuasa satu. Okay. Nampak? So ini ada kuasa satu. Apa yang kuasa satu? Sin yang kuasa satu. Sin kuasa satu. So bila sin kuasa satu, kita akan tengok bahagian sin kat sini M. Okay, sini maksudnya sin. Yang ni N ni untuk cos. So kita akan tengok bahagian yang ini lah. Okay. Untuk yang ini, dia terus guna substitution. Dia tidak ada identities. Kalau untuk kuasa satu, salah satu tu berkuasa satu, senang. Kita terus buat substitution. Dia terus ambil U sama dengan cos theta. Okay, senang cakap, mana satu yang berkuasa lebih besar. Macam ni, kuasa dua. Tapi janji sebelah tu kuasa satu. So kita terus let U dengan cos X. Kita tak ambil yang kuasa dia tu. Okay, kita ambil terus. Differentiate cos X akan dapat negatif sin X. Macam biasa susun balik sin X dx. Dah. So yang untuk yang berkuasa satu, dia tidak ada identities. Okay, salah satu berkuasa satu. Terus masuk U kuasa dua negatif du. Integrate negatif u kuasa 3 per 3 tambah c. Balik, letak balik u dengan cos kuasa 3 x per 3 tambah c. Okay. Okay, buat b. Maksudnya nampak dia kuasa 1. Dan ni sini tak payah tengok carta pun boleh. Awak tengok, awak check. Okey, dia ada kuasa satu. So, bila kuasa satu, dia terus substitute. Nak substitute dengan apa? Dia akan substitute yang kuasa, yang ada kuasa, yang sebelah ni. Okey. Kita ambil yang kawan tu, yang bukan kuasa satu tu. So ambil sin 3x je. Differentiate dapat apa sin 3x? 3 cos 3x. 3 cos 3x. Rearrange. Du per 3 sama dengan cos 3x dx. Okay. Masukkan balik U kuasa 2 U per 3 1 per 3 U kuasa 3 per 3 tambah C
Jadi 1 per 9 U kuasa 3 ganti balik dengan sin kuasa 3 U per X tambah C. Dah. Dia hasil darab, tapi kalau yang berkuasa 1 ni, salah satu dia berkuasa 1, dia senang sikit lah. Okey, terus try C dengan D. Pattern dia swapa je. That U dengan kuasa yang bukan satu tu. Wait, yang C tu dapat, saya dapat 1 per 8. Okay, yes. Sin kuasa 2X tambah C. Sin kuasa? 4. 4? 2X tambah 2X tambah C. Ada jawapan lain tak? Sama. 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 Okeylah tu. Betul lah tu. Okey, D. Medium. Dapat 1 per 16. 1 per 16. Kos kos 4. 4X plus C. Okey. Ada satu je mistake. Apa dia? Check balik. Dah betul dah, nombor semua betul. Ada satu negatif. Je. Sebab apa dia negatif ni? Sebab Mana datang waktu negatif yang tu? yang dekat let you tadi. Differentiate cost kan? Differentiate cost ada negatif. So negative sign. So jangan lupa lah negatif tu. Okay, very good. Okay, next. Apa pula situasi dah? Yang ini dia bukan salah satu kuasa satu. Dia kuasa tiga dengan kuasa dua. Macam ni dia tak boleh terus. Dia tak boleh nak terus substitute. Dia mesti kena buat adjust dulu. Okay, so kita tengok apa my map ni cakap. Okay, maksudnya dua-dua tu bukan kuasa satu lah. Dua-dua tak ada kuasa satu. Lepas tu dia bahagi kepada salah satu tu ada odd ataupun dua-dua tu odd. Yang pentingnya odd. Kalau saya tengok kat sini, dia fokus kepada odd. Okay. So, dia fokus kepada odd. Yang odd tu kita akan splitkan. Kalau odd tu berkuasa 3, kita akan split jadi kuasa 2 dengan kuasa 1. Kalau odd tu kuasa 5, kita akan splitkan kuasa 2 dengan kuasa 1. Yang sebelah tu dia akan kekal lah. Apa-apa benda sebelah ni kita fokus pada yang kuasa odd tu. Lepas tu untuk yang kita odd tu juga tadi, yang kuasa 2 tu kita akan pakai basic angle. Okay. Kita akan pakai basic angle, tukar dan kita akan let you. Dia ibarat macam awak akan sambung, sambung yang macam ni. Macam ni saya nak ni. Okay. Awak sambung yang benda ni. Nampak tak? Dia akan pakai balik basic identity. Lepas tu dia akan substitute. Nampak tak sengit? Saya malah nak betul pun. Nampak, madam. Kalau boleh di print, koma print lah. Kalau tak, saling dah balik. Okay. So, maksudnya okay, yang ini kita fokus kepada yang odd. Dia yang odd ni yang kita akan pecahkan jadi apa? Kalau kuasa 3 tadi kita pecahkan jadi apa? Sin kuasa 2x sin x. Okay. So yang belakang ni kekal lah. Okay. Yang kekal tu jangan tinggalkan pula. So yang ni kekal. Okay. So yang ini ni yang awak dah pisah, apa awak pecahkan tadi, yang ini ni yang kuasa 2 ni,
Kita tukarkan jadi apa lagi? Apa dia kata? Kalau sin kuasa 2? Minus cos square x. Guna basic identities. 1 minus. So yang itu maksudnya yang lain tu copy balik. Okay. Copy balik. Okay. Lepas dah tukar baru kita let u. Kita akan ambil let u yang mana? Cos x. Dia nampak macam yang sebelum ni yang kita buat. Dia lebih kurang macam kita odd ni. Nampak? Awak sign ni awak let u dengan yang awak tukar jadi basic identities tu. Kan dia akan masuk balik macam style kita jawab soalan A, B, C, D ni. Soalan nombor 5 ni. So, kita akan ambil yang cos x. Maksudnya sekarang ni yang awak punya cos x ni, semua yang cos x ni adalah u. Okay, kita dah boleh kotakkan situ. So, ini kotak awak ada 4 kotak lah kiranya. Macam tu. Okay, so 2 kotak dah berkala dah. Differentiate cos x. Jadi, negative sin x. Negative sin x. Macam mana nak adjust? Negative du sama dengan sin x dx. Okay. See? Dah boleh dah cover kotak sin x dx. Cantik. Semua yang sebut yang dalam x form semua dah ada color. Bila dah ada color tu maksudnya dah ada dah penggantian untuk sebutan u. Okay lah tu. Yang nombor-nombor ni kalau tak ada color kita kena bawa lah dia ke sebutan u. So 1 minus u squared yang color kuning tu. Lepas tu kalau kuning lagi, u squared. Sin x dx, saya buat negatif du. Saya susun dulu yang kalau kuning tu. Ini kalau biru. Fokus yang ini je. So, apa yang kita akan buat? Kalau yang ni, negatif, you can bring up. Expand u kuasa 2, tolak u kuasa 4. Expand satu-satu. Dulu. Baru kita boleh integrate. Dapat apa? U kuasa 3 per 3. Okay. Tolak u kuasa 5 per 5. Okay. Masih. Jangan lupa. Masuk balik. Negatif ni nak bawa masuk ke, nak letak kat luar ke, tak ada masalah. Cos kuasa 3. X per 3 tolak cos kuasa 5 X per 5 tambah C. Kalau nak negatif kekal kat luar, tanda bracket ni mesti ada lah. Kalau nak buka bracket tu, negatif cos kuasa 3 X per 3 tambah. Nanti akan jadi tambah. Cos kuasa 5 X per 5 tambah C. Okay, sama dengan F. Kita target yang odd. Apa nak tukar untuk F tu? Split cos tu. Okay. So atas ni dah screenshot. Okay. Kita target yang odd. Okay, kalau kuasa 5 nak split kan macam mana? Cos kuasa 2, 2X. Kuasa 2 kat luar. So okay. Cos 2x. Ada satu lagi cos 2x. Lepas tu baru sin kuasa 2. 2x. Nampak macam asing pula ya. Sin kuasa 2 2x dx. Baru macam tu. Okay, lagi. Okay, lagi step dia. Lepas split apa lagi? Kita tukar yang dalam tu jadi basic editing. Yang dalam ni. Okay, yang effect tadi tu.
Bukan yang ini tau. Bukan yang sine tu yang kita tukar tadi. So, bukan yang sine tu. Yang kita split kan tadi tau. So, akan jadi apa? 1 minus sine Sine square root. positive 2. Okay. Lepas tu yang lain kekal. Sine square belakang tu pun kekal. Kita tukar yang dalam kurungan tu je. Yang kita split kan tadi. Enggak. So, let you Sin mengubah 2x. sin 2x. Dan nampak dah tak pattern dia tu. Differentiate du per berapa? 2. 2 cos 2x dx. Kalau boleh laju, kalau dah boleh nampak, buatlah macam ni terus. Kalau rasa takut missing per berapa tu, buat balik du per dx dulu. Okay, masuk dalam sebutan u akan jadi 1 minus yang color kuning tu u ada kuasa 2. Kat luar pun ada kuasa 2. Lepas tu kuning tu lagi u pun kuasa 2. Tau, hati-hati. Tengok segala yang kuning tu ada berapa kuasa 2 dah. Lepas tu yang color biru tu baru dengan u per 2. 1 per 2 boleh bawa keluar. Yang ni kena gigih sikit lah. Kena expand. Expand dulu yang kuasa 2 ni. Lepas tu baru darab dengan kuasa 2. Panjanglah sikit ceritanya. Dapat berapa? Dia akan ada 3 term. U kuasa berapa? Kuasa 2. Okay. Tolak 2 U kuasa 4. Tambah U kuasa 6. Very good. Okay. So expand lah. Expand lah. Integrate. Nanti jawapan akhir dia 1 per 2. Bagi terus jawapan akhir. Apa? Sin kuasa 3. 2X per 3. Tolak 2. Sin kuasa 5, 2x per 5 tambah sin kuasa 7, 2x per 7 tambah C. Itu jawapan akhir dia. Okay, boleh dah? Saya tak tunjuk dah. Proses lepas tu awak dah tahu dah kan buat apa kan? Boleh, madam. Okay. Okay, next. Okay, tadi bila salah satu tu ada odd number, kita tahulah kita nak attack the odd number. Kan? Tapi bila dua-dua tu odd number dan selalunya dia memang odd number yang sama. Okay, untuk awak punya label ni dia odd number yang sama. So macam mana kita nak tukar, nak split dan yang mana satu? Bila dua-dua tu odd number, split lah mana-mana pun, mana-mana satu pun. Kan? So awak boleh decide awak nak split yang sine ke awak nak split yang cos. Salah satu je kita akan split kan. Katalah contoh yang ni saya ambil sine kuasa 3. Dua-dua tu kuasa 3. Yang ni YouTube tengoklah kita buat yang ni. 7B. Okay, ini YouTube. Kita terus buat 7B ni. Nampak? Dua-dua ni odd number yang berkuasa sama. Kan? Kalau apa, tengok saya punya magnet apa tu tak saya tulis. Nah, nampak? Both same odd number. Maksudnya split either one only. Kita pilih je mana-mana. Lepas tu benda tu sama balik. Dia akan jumpa balik step yang kita buat.
yang tadi tu. Dia tak jauh beza pun. Itu je. So saya pilih, saya nak split kan. Saya nak split kan ni cos. Saya suka nak split kan cos. Kalau awak split kan sin pun betul juga. Tapi jawapan akhir dia tak sama tau. Tapi bila awak masuk nilai, dia akan dapat nilai yang sama juga. So jangan takut kalau kawan guna sin, awak splitkan cos, kawan splitkan sin, jawapan akhir itu salah. Eh, jawapan, sorry, jawapan akhir itu tak sama. So jangan risau. Dia memang akan tak sama. Okay, sin kuasa 5 3x ni saya tukar. Saya nak splitkan cos kuasa 5. Kalau kuasa 5, kita splitkan jadi apa? Cos kuasa 2, 3x. Kuasa 2 kat 2. Lepas tu dapat cos 3x balik. Okay. Dx. So, ini hasil awak split. Lepas tu, kita akan... maksudnya kita akan sekarang ni fokus pada yang awak dah split kan tadi. Yang ini. Dia akan jadi apa? Kuasa dua yang tu. 1 minus sine squared 3x squared. So, cos 3x dx. Dah. Lepas saya tukar basic identities, apa step seterusnya? Dia buat apa? Let u equal to let u. Let u. Kita ambil yang awak split kan tu tadi. Yang awak tukar basic identity tu. Yang lain tu yang awak tak kacau daripada mula tu. So dia akan kekal. So untuk kuning kita ni ada dua kotak dah boleh kita cover kuning tu. Differentiate du per 3 cos 3x dx. Ini lebih laju dah ni. Nampak benda ulang sama je. Memang nampak banyak. Tapi dia adalah repetition dia. Substitute balik. U kuasa 5. Jangan lupa kuasa 5 tu. 1 tolak U kuasa 2. Kuasa 2. Jangan lupa kuasa 2 tu. Du per 3. Okay, yang kalau biru tu du per 3. 1 over 3 you can bring out. So just expand for this one. Expand yang kuasa 2 ni dulu. Baru darab dengan u kuasa 5. You will get u power of 5 minus 2 u power of 7 plus u power of 9. So startlah integrate. Saya tak tunjuk integrate. Then your final answer is 1 over 3 sine power of 6 3x over 6 minus 1 over 4 sine power of 8 3x plus sine power of 10 3x over 10. So ini jawapan akhir. Salah mula. Okay, last one. Last one ni bila dua-duanya nombor genap. Kalau untuk yang nombor ganjil, kalau awak perhatikan apa mind map tu, nombor ganjil dia akan pakai basic identities. Kan? Dia akan pakai basic identities, dia akan pakai lepas basic identities kita akan buat apa? Kalau awak nampak pattern dia. Lepas kita tukar basic identities kita akan buat apa? Kita let u. Kita akan let u. Very good. Nampak? Kan? Awak perhatikan mana yang kita tukar jadi basic identities daripada atas-atas ni lagi. Nampak? Bukan. Mana? Yang ni. Lepas tukar basic identities, kita akan let you.
Tapi kalau kuasa genap, kita akan pakai double angle. Okay. Kalau untuk kuasa genap, both even number ni. Yang saya selitkan kat sini. Okay. So, dia akan pakai double angle formula. Dan tak ada substitution. Okay, dia terus direct je. Okay. So, untuk soalan akhir ni, kita ada kuasa genap, sin kuasa 2 dengan cos kuasa 2. Kita akan gunalah kalau untuk kuasa 2, sin kuasa 2 yang ini, kita akan 1 minus cos 4x over 2. Untuk cos kuasa 2 pula, kita akan pakai double angle yang 1 plus cos 4x per 2 dx. Tengok macam tu. So yang ini sebenarnya kita boleh darabkan kan? A per B kalau darab dengan C per D, dia akan jadi A darab dengan C, B akan darab dengan D. Sama lah macam yang atas ni. Maksudnya 1 tolak cos 4x kembangkan dengan 1 tambah cos 4x, bawah tu akan jadi 4. So yang atas ni kita akan expand. Okay. Dia tak ada substitution. Kalau even number ni, kita tak substitute, kita pakai double angle. So expand, awak akan dapat 1 minus cos kuasa 2 4x hasil awak expand. Okay. Jumpa lagi. Apa nak buat? Jumpa pula. Selagi jumpa, apa awak akan buat dalam kuasa even ni? Pakai lagi double angle. So dia akan jadi 1 tambah cos. Sekarang ni double angle dia akan jadi 8x per 2. Jumpa lagi. Dia tak ada substitution tapi dia kena jumpa lagi, jumpa lagi. Semua pakai double angle. Samakan pembawah. Okay. So akan dapat 2 tolak 1 tambah cos 8x per 2. 1 per 8. 1 tambah cos 8x dx. Baru kita boleh integrate. Integrate terus direct dalam sebutan x. Integrate 1 dapat x. Cos dapat negatif sin 8x per 8. Tambah C. So yang ni bila dua-duanya even number. Okay. So nanti yang boleh tengok balik pattern-pattern dah.